Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur kepada Allah SWT. Hari ini kita telah dipertemukan dalam kita berbincang-bincang tentang iman, dengan suasana yang mendamaikan ni, dengan air sungai yang mengalir, dengan bumi yang menghijau, daun-daun yang menghijau, dengan bunyi burung-burung serta pokok-pokok yang ada di sekitar saya ini, ialah menggambarkan kedamaian. Tetapi ada lagi satu benda yang lebih mendamaikan hati kita, ialah dengan nikmat iman. Iman ni adalah satu perkara yang paling berharga dalam hidup kita. Dengan iman inilah Allah SWT akan masukkan kita ke dalam syurga. Dan tanpa iman, kita akan masuk ke dalam neraka. Jadi apakah yang perlu kita tahu tentang iman ini? Iman ini dia ada tahap-tahap dia, kan? Seperti mana aliran air yang mengalir ini, seperti itulah aliran iman dalam hati kita, yang perlu kita usahakan setiap hari supaya iman kita ni meningkat seperti mana iman para sahabat, iman nabi-nabi dan iman rasul-rasul. Dan alhamdulillah, syukur hari ini kita telah dilahirkan di dalam perut ibu kita yang lahir sebagai orang Islam. Dan hari ini kita telah memperolehi nikmat iman. Dan nikmat iman ni ada peringkat-peringkat dia. Yang pertama, iman taklid. Kan? Iman taklid ini ialah iman yang ikut-ikut saja. Iman ikut-ikut. Jadi dia tidak ada pegangan yang kukuh tentang iman. Bila ditanya tentang iman, tidak ada ilmu yang khusus bagaimana cara untuk mengenal Allah SWT. Tapi tidak pada iman yang kedua, iaitu ilmu yakin. Ilmu yakin ini ialah iman yang berdasarkan ilmu. Dia telah belajar tentang rukun iman, rukun Islam, tentang sifat 20 contohnya. Jadi dengan ilmu yang dia ada tu, dia telah tahu sedikit sebanyak tentang kekuasaan Allah SWT. Ciptakan manusia ini dengan sifatnya yang sempurna. Jadi dengan iman ni ada pada kita lah, sedikit sebanyak kita telah meningkatkan iman kita. Tetapi iman pada ilmu yakin ini belum tentu selamat lagi, tuan-tuan. Kenapa? Kerana ada di antara mereka ini orang-orang yang berilmu tetapi dia tidak amalkan ilmu yang dia ada. Seperti mana firman Allah Subhanahu taala, ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan indallah an taqulu ma la taf'alun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu katakan benda yang kamu tidak lakukan. Sungguhnya kebencian bagi Allah bagi sesiapa yang berkata tetapi dia tidak melakukannya. Dan mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan ini. Dan pada akhir zaman nanti, Rasulullah SAW ada bersabda, yakunu fi akhir zaman ubadul juhal wal ulama'ul fusuq. Dan pada akhir zaman banyak sekali dua golongan ini, iaitu orang yang ahli ibadah yang jahil serta orang alim yang fasik. Jadi mudah-mudahan kita tidak tergolong di antara dua golongan ini. Yang inilah yang golongan yang akan menghuni neraka Allah SWT. Ada satu orang ini saya ceritalah sedikit cerita. Orang ini sangat rajin beribadah, sangat kuat beribadah kepada Allah SWT. Kemudian pada hari kiamat nanti Allah SWT akan panggil dia, Allah SWT panggil dia, dan dia akan dimasukkan ke dalam syurga Allah dengan rahmat Allah. Kemudian dia bertanya kepada Allah, ya Allah, aku tidak mahu masuk syurga dengan rahmatmu, tetapi aku hendak masuk syurga dengan amalanku. Apa kata Allah? Sesungguhnya tiada satu pun amalan kau yang aku terima. Jadi dia pun bertanya, kenapa kau tak terima amalanku? Kerana apa? Dulu masa kau kat dunia, kau melakukan ibadah kepadaku bukan dengan ilmu, tapi kau lakukan tu semata-mata kau kan ibadah saja, tidak berdasarkan dengan ilmu. Dan ilmu ini sangat penting, tuan-tuan. Kalau kita tidak ada ilmu dalam ibadah kita ni boleh jadi tidak diterima Allah SWT. Dan terpulang pada Allah, hendak masukkan kita ke dalam syurga ataupun ke dalam neraka. Kemudian kita pergi kepada iman yang ketiga, iaitu iman ainul yakin. Ainul yakin ini ialah iman yang lebih baik daripada iman yang ilmu yakin tadi. Kerana apa? Allah SWT redha kepada orang yang sudah sampai ke ainul yakin ini. Iaitu sifat-sifat orang yang ainul yakin ialah mereka yang hidupnya banyak digunakan untuk melakukan ibadah kepada Allah SWT. Di dalam 24 jam itu tu, 18 jam hidup dia tu digunakan untuk beribadah. Dan 6 jam lagi digunakan untuk perkara-perkara yang harus. Ini ialah orang yang soleh. Orang yang soleh, solehin,
Orang solihin ialah orang yang berada pada tingkat ainul yakin. Kemudian siapa lagi orang yang berada pada tingkat ainul yakin? Ialah orang-orang abrar, ya, iaitu orang yang banyak melakukan banyak berzikir kepada Allah SWT, mengingati Allah SWT, dan lidahnya sentiasa basah dengan zikrullah. Dan orang yang ainul yakin ini, Allah SWT akan mudahkan hisab dia nanti, kan, untuk masuk ke syurga Allah SWT. Dan dia akan dimudahkan urusannya di akhirat dan juga di dunia juga, insya-Allah. Dan kemudian kita pergi kepada iman yang keempat. Iman yang keempat ni ialah iman hakul yakin. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun." Bila sebut tentang si hakul yakin ini, saya ada satu cerita lah. Dua orang sahabat ni dia bertemu, dan seorang sahabat ni dia ingin berhutang kepada sahabat dia. Dan sahabat tu tanya, "Apakah jaminan kau kepada aku?" Jaminannya adalah Allah dan Allah sebagai saksinya. Maka sahabat ni pun berjanji untuk membayar hutangnya satu hari nanti. Kemudian ketika sampai waktu yang untuk dibayar hutang tu, sahabat ni tadi tak sempat naik kapal untuk berjumpa dengan sahabat dia. Dan apa yang dia buat? Dia telah masukkan duit 1000 dinar yang dia telah pinjam dengan sahabatnya tadi depan dalam kayu, dan kayu tu pun hanyut dan sampai di depan rumah sahabat tu tadi. Dan itulah orang-orang yang bertakwa, kan? Ini ialah sifat orang-orang yang bertakwa, sifat orang yang bertawakal hanya kepada Allah SWT. Di mana sifat hakul yakin ni ialah mereka yang menggunakan hampir keseluruhan hidupnya untuk beribadah kepada Allah SWT. Mana kalau dia pergi ke satu tempat itu, tempat itu akan menjadi berkat, kan? Dengan sebab kehadiran orang yang dengan ada iman hakul yakin tadi. Dan orang yang memiliki sifat hakul yakin ni ialah tidak dibuat-buat, kan? Iman dia tu, ingatan kepada Allah SWT tidak dibuat-buat, dan ia dilakukan dengan rasa cinta kepada Allah SWT. Iaitu yang paling tinggi sekali ialah hakikatul yakin. Hakikatul yakin ni ialah dihuni oleh hakikatul yakin ni ialah mereka terdiri daripada nabi-nabi, rasul-rasul, para wali dan para sahabat. Mereka ini telah sampai ke tahap hakikatul yakin, iaitu 24 jam daripada masa mereka digunakan di jalan Allah SWT untuk mengingati Allah, untuk beribadah kepada Allah SWT. Dan tidak ada cinta dunia dalam hati mereka, hanya cinta kepada Allah SWT. Itulah tahap yang tertinggi sekali yang telah dilalui oleh nabi-nabi dan rasul-rasul. Dan mudah-mudahan dengan apa yang saya sampaikan ini dapat memberikan sedikit gambaran kepada kita semua tentang tahap-tahap keimanan kepada Allah SWT. Dan bagi siapa yang telah menonton video saya, jangan lupa share dan subscribe untuk mendapat lebih banyak manfaat daripada video yang akan saya sampaikan. Sekian, aku qauli hadza wa astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita mandi dulu.